Bene. Ini kawasan Desa Jaya. Kawasan Desa Jaya selekoh dekat dengan Kolam Lama. Di tenggelami air. Ni ada kereta mampu ni. Dia pun tak berani nak pergi ni. Ni kawasan ni ada sekat kat lutut lebih. Mana ni di tenggelami air. Di tengah-tengah jalan. Jadi kereta jen sampai kos kolam menengah. Ni laporan. Epo-epo terkini ni kan. Info-info terkini daripada jalan lagi ke sekolah menengah Sungai Tong. Daripada Sungai Tong lagi ke sekolah Sungai Tong. Okey. Ni air. Laju tu. Jalan Tembila ke Kapur Raja.